Susulan insiden tembakan di Skuadron 330 Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM Kota Samarahan, Panglima TUDM Jeneral Tan Sri Akbal Abdul Samad turut turun padang bagi melawat lokasi kejadian. Beliau yang tiba di markas terbabit sekitar pukul 3 petang bagi mendapat butiran mengenai insiden yang meranggut 4 nyawa anggota TUDM berkenaan. Bagaimanapun, hasil lawatan dan perbincangan bersama pihak pegawai tertinggi TUDM di markas terbabit tidak didedahkan kepada media. Pengamal media telah berkampung di hadapan markas Skuadron 330 ini sejak awal pagi lagi bagi mendapatkan maklumat terkini berhubung insiden tersebut. Ini merupakan kes pertama melibatkan anggota TUDM di Sarawak yang meninggal dunia ketika bertugas tahun ini.